InsyaAllah perhimpunan kita pada malam ini di peringkat negeri Selangor ini menandakan bahawa rakyat Malaysia daripada negeri yang paling maju dalam negara ini iaitu negeri Selangor telah bersama-sama bersatu dipimpin oleh pimpinan yang ada di atas pentas ini untuk memastikan bahawa Datuk Seri Najib Tun Razak akan berhenti daripada menjadi Perdana Menteri Malaysia. Tuan-tuan sekalian, sebagaimana yang kita dengar tadi, kita amat bersyukur dan berterima kasih kerana mengikut bilangan yang terkini sebagaimana yang Yang Amat Berhormat, Yang Amat Berbahagia Tun laporkan dan umumkan semalam bahawa kita telah memperolehi lebih kurang 1.3 juta rakyat Malaysia yang telah menandatangani kertas deklarasi rakyat. Itu tuan-tuan selepas kita menolak lebih daripada 300 ribu sokongan melalui online dan berpuluh-puluh ribu lagi borang sokongan hard copy yang kita tidak kira berapa yang kita tolak itu. Ini menandakan bahawa rakyat Malaysia dalam jumlah yang paling besar dalam sejarah negara mampu untuk bersama-sama dengan yakin dan percaya meletakkan nama beliau, meletakkan nombor IC kad pengenalan beliau, meletakkan tanda tangan beliau. Bererti tuan-tuan bahawa sejumlah signifikan rakyat Malaysia telah berani dan terbuka menyetujui bahawa masanya sudah sampai untuk Datuk Najib Tun Razak berhenti daripada menjadi Perdana Menteri Malaysia kita ini. Tuan-tuan sekalian, saya bercakap malam ini di depan rakyat dan pemimpin-pemimpin daripada seluruh negeri Selangor. Tuan-tuan, rakyat dan pemimpin-pemimpin Selangor ada rekod politik yang cemerlang dalam negara ini. Tuan-tuan, dalam pilihan raya umum yang lalu, sama ada pilihan raya tahun 2008 atau pilihan raya tahun 2013, tuan-tuan telah dengan berani memimpin untuk membawa perubahan politik yang besar dalam negara kita ini. Saya yakin dalam pilihan raya umum yang akan datang, tuan-tuan akan lebih berani lagi membuktikan bahawa kita memberikan sokongan yang jelas kepada Kerajaan Negeri Selangor yang ada pada hari ini. Tuan-tuan sekalian, sebagaimana Datuk Mahfuz Umar sebutkan tadi, bahawa kita mungkin berjaya membawa perubahan melalui pilihan raya umum sama ada 2008 ataupun 2013 ataupun yang akan datang ini. Tetapi sekarang ini, sebagaimana Datuk Khairuddin sebutkan, penyelewengan yang amat besar telah berlaku dalam negara kita ini. Oleh sebab itulah, maka kita mesti dan perlu hari ini juga memastikan perubahan yang besar, yang satu lagi mesti kita laksanakan untuk merubah dan menukar Perdana Menteri Malaysia yang ada pada hari ini. Jadi oleh sebab itulah tuan-tuan, kita menandatangani deklarasi ini. Dan deklarasi ini yang alhamdulillah di bawah pimpinan Yang Amat Berbahagia Tun bersama-sama dengan pimpinan yang ada di atas pentas ini, kita mempunyai tujuan dan matlamat yang jelas. Ianya saya ringkaskan sebagaimana tercatat dalam deklarasi ini. Ada 4 perkara yang kita ingin perubahan berlaku. Ianya berbunyi begini dalam para ke-36 dokumen deklarasi rakyat yang kita tanda tangani hari ini. Iaitulah berbunyi, oleh kerana sebab-sebab ini kami rakyat Malaysia seperti yang tertera bersetuju dan menyokong A. Penyingkiran Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai Perdana Menteri Malaysia menerusi saluran yang aman dan mengikut undang-undang yang dibenarkan. Setuju atau tidak? B. Penyingkiran
semua mereka yang bersekongkol dengan beliau. Setuju atau tidak? C, yang ketiga, pemansuhan semua undang-undang dan perjanjian baru yang jelas melanggar hak asasi yang termaktub di bawah Perlembagaan Persekutuan dan yang melemahkan polisi terpilih. Setuju atau tidak? Dan yang keempatnya, pemulihan integriti institusi yang telah dilemahkan seperti polis, seperti SPRM, seperti Bank Negara, seperti PAC Parlimen Malaysia. Tuan-tuan setuju atau tidak? Jadi inilah tuan-tuan perjuangan bersama kita yang amat besar, amat penting, dan saya bersyukur dan berterima kasih tuan-tuan daripada Selangor pada malam ini membuktikan bahawa tuan-tuan adalah sebahagian daripada perjuangan perubahan yang besar ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.